Jabatan Kesihatan Negeri JKN Pahang mengesahkan bahawa kes jangkitan pertusis atau batuk kokol yang dikesan di Kampung Bahagia Rompin adalah terkawal. Pengarahnya Datuk Dr. Nur Azimi Yunus berkata, tiada kes baru yang dikesan berdasarkan pengesanan dan pemeriksaan yang dijalankan membabitkan kontak rapat dengan pesakit setakat ini. Katanya kes itu hanya membabitkan 3 individu iaitu ibu dan 2 anaknya di Kampung Bahagia. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pejabat JKN Pahang di Kuantan pada Selasa. Baru-baru ini tular dalam media sosial meminta orang ramai tidak pergi atau bertemu orang Pekan dan Rompin susulan daripada kes batuk kokol itu. Mengulas pemeriksaan yang dijalankan membabitkan 37 individu kontak rapat, beliau berkata ia membabitkan ibu bapa, ibu saudara, jiran dan rakan sekerja. Katanya seramai 37 individu itu diberikan rawatan antibiotik profilaksis. Saya boleh mengesahkan bahawasanya terdapat wabak pertasis di Kampung Bahagia Rompin dan kita panggil berita itu sebenarnya adalah benar, tetapi dia hanya melibatkan 3 kes sahaja, melibatkan 1 keluarga sahaja, seorang ibu dan juga 2 orang anak. Dan setakat ini bila kita membuat banyak aktiviti kawalan seperti pengesanan kes ataupun kita namakan dia sebagai active case detection, tidak ada kes baru yang dikesan setakat ini. Jadi sebenarnya walaupun nama dia wabak, tetapi mengikut definisi wabak kita adalah bila mana kita mengesan 2 atau lebih kes penyakit-penyakit dalam satu lokaliti, memang kita katakan telah berlaku wabak. Tapi wabak di pertasis ini di Kampung Bahagia ini sebenarnya terkawal, tak ada kes baru dan dari itu saya boleh mengatakan sepatutnya kenyataan seperti yang ditokok-tokok tambah seperti kita katakan Rompin tu tidak terkawal wabak pertasisnya ataupun Rompin menjadi tidak selamat, tak boleh datang ke Rompin, tak boleh datang ke Pahang, tu sebenarnya adalah sangat keterlaluan. Setakat ini benda tu adalah terkawal dan kita masih meneruskan pemantauan di Kampung Bahagia sehingga akhirnya Jabatan Kesihatan Negeri Pahang minta sangatlah kerjasama daripada semua netizen supaya tidak mewairalkan apa yang tidak benar ataupun menokok tambah membuat kenyataan-kenyataan yang tidak benar berkait dengan wabak pertasis di Kampung Bahagia Rompin.